Al-Mahdi itu menghancurkan kebatilan, mengangkat yang hak, menegakkan yang hak, menghancurkan kebatilan. Karena dia sebagai saksi yang awal dan yang akhir. Itu makanya dia pasti datang, karena saksi kebenaran. Al-Mahdi itu saksi yang membawa kebenaran. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Aku diri rahasia yang sudah sentiasa, sudah suci, lagi sentiasa sudah disaksikan untuk menjadi saksi kepada kau menjadi saksi. Rahmat ilallah Muhammad al-Hadi al-Kahfi akhir. Tidak ada. Yang ada itu penyakit. Penyakit itu pun tidak ada. Yang ada itu rasa sakit. Nah, rasa itulah yang ada sama kau sendiri yang meletakkan rasa sakit itu, maka kau sakit. Kalau kau tidak merasa sakit, kau tidak akan pernah sakit. Bagaimana kau boleh mendapatkan rasa sakit itu? Bagaimana pula kau mau menepis, mau menafikan rasa sakit itu? Kan setan yang masuk di dalam diri kau itu, yang menggerogoti jantung kau itu, yang menghabiskan ginjal kau itu setan. Dari mana masuknya setan itu? Dari apa yang kau makan yang salah. Dari yang salah yang kau makan itu. Kau makan yang salah. Disitulah dimasuki setan. Kita makan itu juga, disitu prinsip yang salah. Kau ku ajarkan yang makan yang bersih itu. Jangan kau lihat aku makan apa. Kau lihat apa yang kau makan. Bukan kau ikuti apa yang kau makan. Itu salah. Yang kau lakukan itu kau mengikuti apa yang kau makan. Kau tidak ingat apa yang kau jelaskan, apa yang mesti kau makan. Tapi kau salah mengikuti apa yang kau makan. Itu kan kau ikut-ikutan makan. Kau bukan belajar makan. Karena kau melihat apa yang dimakan. Itu yang kau makan. Itu kau bukan belajar makan. Itu kau bukan memperhatikan makan. Memang ini dasar, tapi dia kedudukannya udah lebih tinggi. Nah iya, kau ikut-ikutan makan. Karena yang kau lihat apa yang kau makan. Kau tidak melihat, tidak memperhati apa yang semestinya kau makan. Beda itu. Nah iya. Nah disitulah kau belum paham, belum mengerti apa itu makan. Karena kau masih mengikuti apa yang kau makan. Kau tidak mengingat apa yang kau ajarkan, bagaimana itu makan. Kau masih lagi mengikuti apa yang ku makan, melihat apa yang ku makan, mengikuti apa yang ku makan. Gagal kau. Kau kan baru mau bersih. Mencuci itu kan mengeluarkan kotoran. Sebagaimana kau mencuci baju kau, keluarkan kotorannya. Nah kau mencuci diri kau kan. Mana kotorannya? Gagal kau. Itu tidak bisa kau bantah, itu tidak bisa kau nafikan. Namanya mencuci itu ya harus keluar kotorannya. Apalagi diri kau. Pembohong kau kalau kau katakan kau mencuci, tapi kotorannya tidak keluar. Itu gila. Mana kotoran yang kau keluarkan itu? Bagaimana kau cara mengeluarkan kotoran di diri kau? Makan yang bersih. Kambing pun makan begitu juga. Bedanya dimasak dengan nggak dimasak. Itu berpengaruh ke diri kau. Apa-apa yang melekat di diri kau mempengaruhi diri kau. Sebesar zarah aja ada yang kotor mendekati diri kau. Kau memasuki wilayah yang kotor. Sebesar zarah masih ada yang haram di diri kau, maka haramlah diri kau. Sebesar debu ada kotoran di diri kau, itu kau kotor. Tahukah kau apa yang dimaksud dengan bersih, sebenar-benar bersih itu? Sebesar zarah tidak ada yang kotor di situ. Tahukah kau apa itu halal, sebenar-benar halal? Tidak ada sebesar zarah lagi, sebesar debu lagi. Tahu kau sebesar debu? Bahasa debu itu kalau masih bisa kau lihat, itu bukan debu.
sebesar debu, sebesar zarah itu, kalau masih bisa kau lihat, itu bukan debu namanya, itu butiran, karena masih bisa kau lihat. Sebesar zarah itu barang yang tidak bisa kau lihat, ada dia di situ, batal. Batal Islam kau, batal syahadat kau, batal surat kau, batal puasa kau, batal zakat kau, batal haji kau, batal semua. Apa saja yang kau kerjakan batal, apa saja yang kau sebutkan batal, apa saja yang kau mau batal. Sebesar zarah ada yang kotor di diri kau. Mau Islam kau? Islam saja kau batal, Islam saja kau tidak mau sholat. Baju kau itu bersihkan. Kalau masih ada noda yang kotor, kalau masih ada terpercik, contoh, terpercik saja darah di baju kau bisa sembahyang enggak? Itu di baju kau kan? Kalau di badan kau, di perut kau, di otak kau, di hati kau, baju kau saja ada darah, itu batal sholat kau. Itu baju. Macam mana pula di dalam perut kau itu masih ada sebesar zarah? Enggak bisa. Enggak boleh. Setitik kan? Di mana itu? Di baju. Kalau di dalam perut kau itu tadi termasuk, itu tadi termakan. Bagaimana yang 20 tahun yang lalu di dalam perut kau? Bagaimana 30 tahun di dalam perut kau? Bagaimana 40 tahun di dalam perut kau? Bagaimana kau membersihkannya itu? Kau ini setan, kau ini binatang. Mengaku Islam. Setan kau, binatang kau. Islam kau itu. Seandainya beruk itu bisa berkata-kata, beruk pun boleh mengucapkan Al-Fatihah. Beruk pun boleh mengucapkan Bismillah. Kau hewan yang boleh berkata-kata. Kau binatang yang boleh berkata-kata. Kau bukan manusia. Semudah itu kau mengatakan kau Islam. Nyaman betul kau mengaku Islam. Enak kali ya, sebut kalimah langsung Islam. Mudah kali ya. Manusia aja belum kok malah ngaku Islam. Manusia aja kau tidak. Boleh binatang mengaku Islam. Mengapa semudah itu? Masuk psikologi, masuk logika. Hanya berkata, lalu kau memutuskan hukum. Kau membatalkan hukum. Dari mana logikanya hanya berkata, berbunyi, terlepas dari hukum? Kenapa jadi semudah itu? Kalau hanya menyebutkan lafaz, kalau hanya membunyikan asyhadu, memangnya kau sendiri yang bisa bilang begitu? Memangnya kau sendiri aja yang boleh menyebutkan itu? Hah? Binatang yang kau latih berbicara, sama boleh juga menyebutkan kalau hanya diajarkan menyebutkan lafaz, lalu binatang Islam. Ketika sebesar zarah masih ada di diri kau, maka Allah bukan Tuhan. Ketika sebesar zarah ada kekotoran di jiwamu, maka Allah bukan Tuhan. Ketika kekotoran masih ada sebesar zarah di hatimu, maka Allah bukan Tuhan. Allah diri zat maha suci. Tidak pernah mengakui, tidak pernah reda kepada yang masih sebesar zarah ada kekotoran di diri. Sebesar zarah saja ada di diri kau. Allah bukan Tuhanmu. Muhammad bukan nabimu. Allah maha suci. Muhammad Esa kediri zat maha suci. Al-Quran kitab yang suci. Siapa yang mampu bersaksi bahwasanya kau Islam sebenar-benar Islam? Siapa yang boleh jadi saksi untuk diri kau yang kau sebenar-benar Islam? Nenek moyang kau? Datuk nenek moyang kau? Ayah mak kau yang makan yang kotor itu? Saudara kau yang makan yang kotor itu? Ada di bab syariat, di ilmu syariat mengajarkan bersih. Ada di bab ilmu tarekat mengajarkan yang bersih. Ada di ilmu hakikat mengajarkan bab bersih, bab suci. Ada di bab makrifat mengajarkan bab bersih, bab suci. Ilmu syariat apa itu? Dari mana dia dapat ilmunya? Siapa gurunya? Ketika bab ilmu syariat dikumandangkan tidak didahului dengan paham bersih dan suci, maka itu ilmu syariat setan. Ketika bab tarekat diajarkan tidak dimulai daripada bab bersih, bab suci, maka itu ilmu bab tarekat setan. Gurunya setan, muridnya setan, Tuhannya setan, nabinya setan,
hidupnya setan, anaknya setan, istrinya setan, karena tidak pernah mau bersih, tidak pernah mau suci. Kau bukan manusia. Maka hendaklah manusia itu, maka hendaklah diri itu sentiasa membersihkan, mensucikan dirinya. Sesiapa diri yang tidak pernah mau membersihkan, mensucikan dirinya, bukanlah diri sebenar-benarnya, bukanlah manusia sebenar-benarnya. Manusia yang berwajah, manusia berbentuk, tapi tidak berisikan manusia. Manusia tidaklah sebagaimana yang berisikan manusia. Manusia bukanlah berasma manusia. Manusia bukanlah berafal manusia. Manusia bukanlah bersifat manusia. Manusia bukan berzat manusia. Kau setan yang nyata. Kau iblis yang nyata. Kau bukan dari kalangan manusia sebenar-benar manusia. Tidak ada tempatmu di dunia, wahai manusia yang bukan berasma manusia. Tidak ada tempat untuk kau manusia yang tidak berafal manusia. Tidak ada tempat kau manusia yang tidak bersifat manusia. Kau bukan dari zat sebenar-benar manusia. Lalu siapa kau sebenarnya? Lalu dari mana kau awalnya? Lalu apa kau sebutannya? Lalu siapa yang bersaksi kau apa? Lalu siapa yang menyatakan diri kau apa? Lalu siapa yang kau tuhankan, wahai manusia, yang kau tidak diperakui manusia? Lalu apa yang kau saksikan, wahai manusia, yang kau manusia bukanlah berasma manusia? Kau manusia bukanlah berafal manusia. Kau manusia bukanlah bersifat manusia. Kau manusia tidak zahir zat manusia di dalam tubuh kau, wahai manusia, yang tidak mau memperhatikan apa-apa yang kau masukkan ke dalam dirimu. Bukan manusia karena masih mengambil ruang dan masa. Manusia sebenar-benar manusia itu tidak dipengaruhi alam, tapi mempengaruhi alam. Dimanapun kau berdiri, dimanapun kau berada, dimanapun kau bertempat, alam bersahabat kepada kau. Alam tidak mempengaruhi kau, tapi kau mempengaruhi alam. Contoh, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Dimanapun kau berada, tanah itu akan menjadi subur. Karena semua bersahabat. Ini yang dikatakan tunduk sekalian alam kepada Adam. Diri yang sentiasa sudah disaksi. Ketika aku meliputi dirimu, ketika aku sentiasa bersama kau, ketika aku zahir di dirimu, ketika aku nyata di dirimu, maka kau tidak lagi disebut diri, maka kau tidak lagi disebut insan, karena kau menanggung asmaku yang suci, karena kau nyata afalku yang suci, karena kau zahir sifatku yang suci. Sempurnalah zat diriku yang suci, menyertai, meliputi. Minallah Muhammad Aminullah Al-Hadi Al-Kahfi Akhira Sayyidina Minallah Sair Jalaluddin Rumi Minallah Muhammad Aminullah bersair. Jangan kau cari aku, jangan kau pikirkan aku, jangan kau sebut aku diri, aku rahasia, aku nyata, aku zahir di setiap, di seluruh diri yang menyertai diriku sendiri. Aku terlihat dua, aku terpandang nyata di dalam diri yang satu. Aku disebut dua, aku terpanggil tiga. Sempurnanya aku, keadaan lima,
di dalam diri yang satu. Penyebut diriku, pemanggil diriku, diri kau yang sentiasa suci, pengingat diri, pengingat diriku, mahukan diriku, di diri rahasia kau itu. Nyatanya diri aku, zahirnya diriku, di diri rahasia kau, yang nyata di diri sebenar-benar diri kau itu. Nyatanya diri sebenar-benar diri kau, diri sejati kau itu, di diri batiniah kau itu, berserta nyata di diri tubuh jasad jasmani kau, yang sudah bersih, yang sudah suci, aku saksi, yang sudah kusaksi. Untuk mencari jalan lain, berpikir untuk mencari kaidah lain, berpikir untuk bagaimana kau boleh masuk selain perkara yang satu ini. Kau belum boleh lagi. Bagaimana aku bawa kau untuk satu perkara menghadapi 5, 6, 10 perkara. Satu tolak satu perkara, kau dah fail. Kau sudah tak masuk qualified. Hanya itu saja kau sudah gugur. Kau tak masuk kelas. Tapi kalau dulu kau nak masuk kelas, kau nak masuk sekolah, hari hujan, apapun kau tempuh, kau mesti juga tetap pergi sekolah. Tak pandai-pandai sangat pun bodoh, tapi kau tetap pergi sekolah. Kau pakai raincoat ke, kau pakai daun pisang ke, kau pakai apapun, janji kau sampai sekolah. Takut sangat kau dengan oh mak nanti cikgu marah lain. Sekarang ni kenapa tak ada macam itu di diri kau? Takut kau tak dapat nilai lah, takut inilah, takut itulah, takut inilah, takut itulah, takut inilah. Sekarang mana takut kau? Kemana perginya rasa takut kau? Dulu yang kau ambil itu ilmu apa? Ilmu apa dulu yang kau ambil itu, yang kau dapat tu? Sampai macam itu kali kau. Jangan lagi sama cikgu kau. Traffic light tak berani langgar kau dah. Tengok traffic light merah, kau ikut. Suruh berhenti, kau berhenti. Al-Quran suruh kau buat. Tuhan kau traffic light. Tak berani sikit pun kau langgar, macam langgar traffic light, mati kau, binasa kau. Boleh mati kau kalau kau melepas dari traffic light tu. Langgar zaman tu kau tak bayar zaman tu, boleh mati kau ya. Tapi Al-Quran ni larang kau. Al-Quran ini suruh kau. Mana takut kau dari itu? Traffic light suruh kau berhenti, terus kau berhenti, tak ada fikir lain pun. Tak ada kau ingat yang lain pun. Terus kau buat. Serta merta kau direct, injak brake, top, habis. Kalau seboleh-bolehnya brake tu, sampai habis, sampai kau tekan sangat brake tu. Macam mana pun kau berhentikan kereta tu. Semboleh-bolehnya berhenti. Tapi Al-Quran ni larang kau, jangan buat maksiat. Jangan makan darah. Jangan kau kotorkan diri kau. Jangan kau kotorkan pikiran kau. Mana brake kau tu? Sikit aja. Sikit. Kau berani masuk petak kuning? Berani kau masuk dalam petak kuning tu? Nanti kena zaman. Jangan. Sikit pun tayar depan masuk. Janganlah. Petak kuning tak boleh kena bayar. Barang yang kotor tu sikit, kau makan juga. Darah itu haram. Basuh. Darah itu haram. Dah dimasak. Darah itu haram. Aku tak tahu.
orang yang bagi. Aku ingat tak ada lagi larangan. Sebab dah tak nampak ya. Tapi traffic light tu, sama ada polis jaga, sama ada traffic light yang mati tu yang tak boleh bercakap. Kau boleh berhenti ya. Kau taat, kau patuh dengan benda mati tu yang tak boleh buat apa-apa. Jangan lagi merah, kuning kau dah berhenti. Traffic light tu kuning saja. Kuning, belum merah lagi kau dah berhenti. Bukan main taatnya kau traffic light. Tapi traffic light yang ada di Al-Quran. Traffic light yang ada dibuat. Traffic light yang sudah ditetapkan. Hukum merah, hukum kuning, hukum hijau. Hukum merah sama sekali tidak boleh kau buat. Hukum kuning subhat. Hukum hijau halal sebenar-benar halal. Merah haram sebenar-benar haram. Kuning halal, masih ada yang haram. Bersih, masih ada yang kotor. Hijau sebenar-benar bersih daripada kuning, bersih daripada merah. Tapi kalau dalam hukum dunia, warna dalam hukum ditetapkan manusia, komputer yang mengatur traffic light, baru lagi kuning kau dah berhenti. Al-Quran suruh kau buat, kau tak pernah berhenti. Al-Quran suruh kau injak brek, kau tak pernah injak brek. Al-Quran larang kau jalan, larang kau buat, larang kau makan. Brek kau dah tak guna lagi dah. Brek kau sudah tak kau ingat lagi. Kau manusia yang tidak punya pilihan. Kau tidak pernah berpikir. Kau tidak patuh. Tidak taat. Kau sudah menolak Al-Quran. Kau mentiadakan Al-Quran. Kau menginjak-injak Al-Quran. Kau mengolok-olok Al-Quran sebagai panduan tatanan hidup dan kehidupan. Jelas-jelas traffic yang ada di Al-Quran, hukum di Al-Quran, kau tidak indahkan. Kau tidak pernah takut dengan hukum yang ada di Al-Quran, tapi dengan hukum yang di manusia, dengan hukum yang tiada apa-apanya, yang tak boleh mematikan kau, yang tak boleh membinasakan kau, yang tak boleh memasukkan dirimu ke dalam tanah, yang tak boleh memasukkan dirimu ke dalam neraka. Setaat-taatnya kau sehingga lepas dari garis masuk ke petak kuning pun kau tak akan pernah berani. Sebab melintasi, memasuki saja, kau pasti membayar saman. Melintasi batas kesucian dirimu, melintasi batas kekotoran hatimu, melintasi batasan pikiranmu, mengotori lintasan pikiranmu, melintasi batasan kekotoran hatimu. Kau tidak pernah berpikir yang kau lakukan kesalahan itu tidak akan pernah kau dapati lagi. Hancur sekalipun kereta kau itu, masih banyak lagi yang jual. Hancur dirimu tidak pernah dapatkan. Hancurnya pikirmu, binasanya pikiranmu, kotornya pikiranmu mengotori seluruh tubuh jasad jasmanimu, kotornya hatimu mematikan dirimu, menghentikan napasmu, membutakan matamu, tulikan pendengaranmu. Engkau tidak taat apa yang disampaikan Al-Quran. Binasalah kau yang kau menolak apa yang sudah disuruh Al-Quran. Binasalah kau apa yang sudah diperintahkan Al-Quran tidak pernah kau buat. Binasalah diri kau
yang sudah dilarang Al-Quran masih begitulah ya, yang kau dapati di luar sana yang mengaku-mengaku guru. Siapa nak bersih hatinya? Siapa nak suci hatinya? Caranya berwudu. Lepas tu kau cakap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Macam mana nak jadikan Islam? Nak diakui kau ni Islam? Mesti kau bunyikan, mesti kau sebutkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Itu kau sudah Islam, katanya. Nasib beruk tak pandai cakap. Kalau beruk pandai cakap, banyak beruk yang Islam tadi. Ya, benar. Habis itu berjumpa dengan si bisu, tak bunyi langsung. Tak Islam nak si bisu. Mengapa pula tak kau cakapkan kau kafir selama-lamanya? Kenapa tak berani pula kau tak kau cakapkan? Sebab tak melapaskannya. Kata kau Islam itu melafazkan, membunyikan lafaz kalimah, 2 kalimah syahadat, dah Islam. Si bisu ni tak pernah dia menyebutkan tu. Bermakna hukumnya selamanya dia kafir. Selamanya dia tak Islam. Kau cakaplah. Guru, ustaz, ulama, cakaplah. Apabila kau tidak melafazkan 2 kalimat syahadat, maka kafirlah kau. Itu makanya banyak ulama matinya macam mana? Itu makanya banyak guru pendusta penipu. Itu matinya macam mana? Karena dia tidak memperakui orang yang bisu itu hak untuk Islam. Apabila dia bersih, dia suci. Tidak ada hak untuk kau apabila kau tidak pernah bersih, tidak pernah suci. Pernah kau cakap ustaz-ustaz gila tu, guru-guru penipu, pendusta itu, membuat satu statement, membuat satu pernyataan yang tidak melafazkan 2 kalimat syahadat, kafir. Pernah ke tidak? Sebaliknya, melafazkan, membaca, membunyikan 2 kalimat syahadat, sudah pasti Islam, kata dia. Nanti kau jumpa banyak tu. Kalau kau mau hanya mendengarkan ceramah, kau salah masuk, kau salah tempat, salah. Keluar kau sekarang. Bukan di sini tempat. Bukan di risalah suci, di bab suci ini tempat kau. Bukan. Sia-sia. Kalau kau mau mati, nak mampus kau esok, keluar kau sekarang. Kalau kau esok nak dimandikan, keluar kau, tak ada gunanya kau di sini. Kalau kau nak ditanam esok, ada dalam kepala otak kau tu, kau esok, kau nak masuk dalam tanah, keluar kau sekarang. Salah tempat kau. Salah. Lebih bagus kau duduk masjid. Belajar di masjid. Dulu kau keluar dari masjid deh. Tidak. Dulu kau keluar dari masjid. Tidak yang mulia. Mengapa mati dalam masjid? Kalau kau dulu keluar dari masjid, balik ke masjid. Kalau kau dilahirkan dari masjid, kau boleh mati dalam masjid. Hebat kali kalau mati dalam masjid tu ya. Itu kau innalillah wa innalillah masjid. Dah hebat, dah wali kau tu. Dah parah sakit, kau dah nak mati kau baru kau sembahyang di masjid. Tu yang kau mati dalam masjid tu. Masa kau sehat, di mana kau sembahyang? Masa kau sehat, kaki kau masih bagus, di mana kau sembahyang? Dah tak boleh sujud, dah tak boleh rukuk, dengan kursi-kursi sekali sembahyang. Bertambah rukun solat aja. Tak bawa kursi, batal sembahyang. Tak mau kalah pula tu, mesti duduk depan. Dan diberi keutamaan laluan.
Orang yang macam tu, diberi keutamaan pula tu. Ya. Dah nak mampu, dah kena stroke, dah terkencing-kencing, air kencing dah keluar sendiri, dah pakai pempas. Tahu kau dah pakai pempas? Apa yang kau bawa tu? Najis yang mulia ada. Saf paling depan. Yang sembahyang dia bawa najis, disuruh di depan. Orang yang pakai pempas, duduk atas kursi sembahyang, duduk depan, cik. Ya. Yang bawa najis, Ya. yang terkencing dalam seluar, tahu kau duduknya di mana sembahyang tu? Di hadapan. Cantik kan? Orang semua menghargai kau kan? Itu makanya kau pakai pempas sembahyang. Kalau kau pakai pempas sembahyang, mesti dapat di depan kau dah tu. Beramai-ramailah kau pakai pempas sembahyang, mesti kau dihargai orang. Laju kau, semua orang hargai kau. Depan. Oh, semua orang. Oh, diangkatnya tu. Seluar kau aja, bawaan tu bangkit, kau tidak. Air kencing kau tu menetes. Dihormati kau. Dihargai kau. Itu makanya banyak orang stroke, pergi ke masjid. Itu makanya banyak orang dah terkencing dalam seluar, pergi ke masjid. Harap-harap mati dalam masjid. Itu makanya kau belajar itu aja. Tak payah kau minta aku ini saf depan lah, aku ini saf depan, tak payah. Jadi caranya, kalau kau nak pergi ke masjid, kau tunggu, kau pakai pempas dulu. Ya? Kursi. Bawa kursi, ya. Nanti ada seorang yang bawakan kursi kau tidak wheelchair, kursi tolak tu. Ya. Dan kau terus belakang imam tu. Jadi caranya, boleh kau dapat sembahyang yang bagus tu dalam masjid tu, tunggu kau pakai pempas dulu. Ya? Siapa pun tak boleh tolak, siapa pun tak larang kau bila kau nak duduk saf depan. Kecuali kau terlambat, orang dah mula, itu memang kau tak dapat depan lah. Jadi caranya, kau saja buat macam-macam pakai pempas, mesti kau duduk depan tu. Kau boleh pempas, kau kencingkan pempas kau tu. Pempas kau tu kau kencingkan. Agak bau-bauan tu bangkit sikit. Kau dapat saf depan. Jangan lupa itu. Saya tak boleh lupa. Nanti imam tanya kau. Kau tunjuk aja. Ni pempas ni, pempas. Pempas boleh bawa kau saf paling depan tu, Dit. Itu pempas boleh bawa kau saf depan. Belakang imam lagi. Tak payah belajar, Cik. Tak payah belajar bab suci, mesti kau dibagi depan sekali. Kalau seboleh-bolehnya jadi imam lagi kau. Pempas kau tu, kau bawa, Ya. kau bawa pempas kau tu, kau jadi imam. Tahu kau isi pempas kau tu apa? Najis. Ada yang dapat nombor 1. Itu dapat nombor 1. Kalau dalam masjid aku, tahu kau? Jangan lagi kau bawa pempas. Ya. Kau silap makan aja, haram. Haram masjid ni boleh kau duduk. Tahu kan? Jangankan lagi masjid. Pondok ni pun tidak ada hak kau masuk ke sini. Nyaklah kau. Keluarlah. Tinggalkan pondok. Lagi kau nak masuk masjid. Setan. Itulah tanda-tanda. Itulah sudah dilarang. Jangan kau solat. Jangan kau injakkan kakimu. Jangan kau masuk. Jangan kau solat. Masjid yang tidak dibina atas dasar takwa. Kerana ramai orang-orang yang solat pakai pempas. Suruh duduk depan pula. Itu makanya dilarang kuat. Dilarang ketat kau solat di masjid sebegitu. Itu namanya bukan masjid at-taqwa. Itu namanya masjid pempas. Ya. Masjid Al-Kencing. Masjid pempas. Masjid Al-Kencing lah. Ya, Masjid Al-Kencing. Yang sembahyang di masjid tu pun yang suka minum air kencing. Yang suka minum air kencing onta. Sebab dulu dia masa beranak dibagi air kencing onta juga. Bukan susu maknya yang diminum dia. Susu binatang. Tahu kau? Dulu masa kecil, masa beranak, dia bukan makan minum susu maknya. Dia makan minumnya dari susu binatang. Susu haiwan. Itulah jadinya. Bagi lagi anak kau tu susu haiwan tu. Bagi lagi anak kau tu susu binatang tu. Sebab kau pun binatang juga. Itu makanya yang nampak kau tu susu binatang. Tak nampak kau yang lain.
Kalau kau manusia, mana mau kau bagi anak kau susu binatang? Sebab kau binatang yang berbentuk manusia. Itu makanya kau bagi anak kau susu binatang. Susu hewan. Nak minta anak soleh. Nak minta anak itu taat dengan kau. Binatang kau suruh taat. Binatang kau suruh sembahyang. Buat malu company aja kau. Kalau binatang tu, Cik. Kalau binatang tu, anak binatang tu, tahu kau? Ya. Anak binatang tu, anak setan tu, yang dibaginya makanan setan. Boleh kau tahu, boleh kau tahu apa diri kau sebenarnya? Kau tengoklah apa yang kau kasih anak kau makan. Kalau anak kau kasih makan binatang, kalau anak kau kasih makan hewan, kau tu hewan, kau tu binatang. Bentuk kau bentuk manusia, rupa kau rupa manusia. Kalau kau manusia, mana mau kau bagi anak kau makan susu, makan minum susu binatang? Anak setan tu yang bagi mak setan lah. Mak setan tu membagi anaknya makanan setan lah. Ayahnya pun ayah setan juga. Apa jadinya? Anak kau dari beranak kecil, dari baby sampai sekolah, yang diminum dimakannya dari binatang. Karakter apa yang dapat? Sifat apa yang dapat? Binatang juga yang mulia. DNA binatang penuh di diri. Dari kecil. Ya. Tahu kau? Pokok tu dari kecil kau bagi najis sampai besar pokok tu. Dari kecil, dari bibit, dari biji, sama dengan anak kau tu, dari baby, dari kecil, dari biji, terus kau kasih makan daripada binatang. Manusia anak kau itu. Manusia anak kau itu. Bodoh. Macam mana kau memperbaikinya? Macam mana kau nak membersihkannya? Maka kau yang mengotori, kau pula yang membersihkan. Kau yang membinasakan. Kau yang menjadikan dianya Islam. Kau yang menjadikan dia kafir Nasrani. Kau yang menjadikan dia kafir Majusi. Ibunya lah yang menjadikan dia hewan. Ibunya lah yang menjahanamkan anaknya sendiri. Dah besar, dah tua, dah cantik nampak, tapi binatang. Kambing pun kalau kau bagi pupuk, kau bagi makeup, cantik tu je. Ya. Sama lah anak kau tu binatang, kau bagikan bagian manusia, kau pakaikan baju manusia, nampak macam manusia. Sesungguhnya ia bukan manusia, dia hewan yang nyata. Di luar, kulitnya kulit manusia, isinya tahu kau? Hewan yang nyata. Nanti Cip, boleh bagus sembahyang kau, cari sap yang paling depan, tepi yang pakai pempas tu. Kau cari di mana ada orang sembahyang yang pakai pempas tu, kau berdiri sebelahnya, itu sampai terus masuk surga kau tu. Tempat yang paling bagus tu sembahyang tahu kau, sap yang paling depan, sebelah orang yang pakai pempas tu. Kalau sebelah kau setan, kau siapa? Setan lah juga. Kalau kau di sebelah kau tu binatang, kalau kau bercampur setan, kalau kau dekat dengan setan, kalau dekat dengan wangi, bagaimana? Beroleh wangi lah akan diri ini. Dekat dengan setan, duduk di rumah setan, makan makanan setan, bercengkrama dengan setan, dapat anak yang soleh? Tidak yang mana. Sekolah setan, tengok ya, anak kau dari kecil makan makanan setan. Kau bawa pergi sekolah setan, gurunya setan. Kalau gurunya makan yang kotor, manusia itu. Dah dari kecil kau bagi makanan setan, sekolah gurunya setan, tempatnya tempat setan. Kalau orang di dalam kelas tu semua makan makanan setan, apa isi kelas tu? Setan yang mulia. Bukan yang mulia setan. Di dalam kelas itu. Lepas tu kata kau, jadilah anak yang soleh. Jadilah anak yang soleh. Semoga kau boleh membaca doa untuk aku esok ya. Kalau aku dimati, bacakan surah Yasin ya. Siapa yang kau suruh baca tu? Anak tadi tu. Yang belajar di sekolah saya. Nanti kau rasakan bacaan Yasin anak setan tu ya. Nanti kau rasakan bacaan surah Yasin. Kau besok mati dibacakannya surah Yasin. Tahu kau anak kau tu apa yang dimakannya? Nanti itu yang bacakan surah Yasin untuk kau. Yang sembahyangkan kau pun, ya, yang mandikan kau pun, ya. Nanti kau rasakan rasanya.
Ya, nanti kau dapat. Yang bawa, yang hantar kau ke kuburan, anak setan yang kau bina itulah. Apa lagi? Nanti Tok Bilal, jangan orang lain, mesti anak setan. Masa kau nak sembahyang, jangan lain, tak boleh. Nanti tak bagus. Harus anak setan yang sembahyangkan kau. Masa kau dimasukkan ke kuburan, orang lain nak masuk, jangan, ini anaknya, sebab ini anaknya, ini anak setan. Nanti kau rasakan semua. Nanti kau jumpai. Gugurlah aku apabila tidak kau jumpai. Batal apa yang kau sampaikan kepada kau apabila kau tidak menemui itu semua. Berapa banyak perkara mati ini sudah kulihat. Usia kau berapa yang kau tahu? Seorang murid, ia mengaku belajar risalah suci ini, bab suci ini, mati dia. Saudara-saudaranya datang dari bab kesucian, tak boleh pegang, Cip. Mesti anak setan itu juga yang sembahyangkan. Tapi, ya itulah kataku tadi, setan nih, keluarga setan nih, saudara-saudara mara setan nih, tak dibaginya. Kawan-kawan dia datang, satu pengajian, nak menyelamatkan, apa kata setan? Jangan-jangan orang bab kesucian tak boleh masuk. Jaga kau ya, jaga. Sama ada kau boleh diselamatkan dari kaum bab suci, atau setan semua yang bawa jenazah kau, setan semua yang memandikan kau, setan semua yang membacakan kau Yasin, setan apalah kalau kutuk, itu esok yang mandikan kau, itu boleh bagus kan sembahyang tu kau makan yang kotor? Tidak akan boleh yang mulia. Jadi caranya nanti supaya bagus kau, yang sembayangkan kau yang pakai pempas tu. Masa kau mati, yang menyembayangkan kau tu dia pakai pempas, itu yang bagus. Sebab dia kalau dia sembayang selalu depan kan. Ya, orang kalau selalu sembayang ni paling depan tu doanya kabul tu, Cik. Bagus tu. Ya. Apalagi kalau dia berdoa tu pakai pempas dalam masjid sembayangnya. Minta kau nanti, minta nanti yang sembayangkan kau ketika kau mati, yang pakai pempas itulah yang datang sembayangkan. Anak kau yang kotor tu, itu yang mandikan kau. Itu nanti. Jadi caranya mulai dari sekarang ni, kau bawa wasiat lah, kau tulislah satu. Nanti yang sembayangkan aku, yang masa dia dalam masjid tu, dia sembayangkan yang duduk depan sekali. Yang saf depan itu yang doanya yang makbul. Yang mana? Yang sembayang yang pakai pempas tu lah. Kau tulis. Kalau pakai pempas, sudah pasti dapat saf paling depan. Kan enak kali tu. Kenapa korang tak ikut? Siapa pun tak boleh tolak kau dah. Pasti garanti kau dibagi paling depan. Cobalah. Masjid apa? Setan dibagi paling depan. Masjid apa? Yang bawa najis boleh duduk paling depan. Pada malam hari ini mendapat faham kenapa yang dikatakan. Kenapalah yang dilarang kita berada, apatah lagi bersolat di masjid yang bukan dibina atas dasar takwa. Rupanya perkara ini rupanya. Ini rupanya. Yang selama ini kita tak pernah memahami, malahan tak pernah terfikir. Tidakkah lagi jelas dan nyata apa siapa yang memberi bimbingan kepada semua diri, termasuk diri ini. Betapa solidnya penjelasan yang memang tidak boleh ditolak atau tak. Mati esok, kau pun paling depan juga. Kalau ini tak terjadi dengan kau, kau boleh kencingkan, kau boleh kencingkan muka kau. Esok dah mati, kau dah mampu. Sembayang kau paling depan. Lagi depan daripada imam. Daripada imam. Ya. Kan bagus tu. Bermakna kau lebih hebat, lebih mulia daripada imam. Daripada imam. Ya. Ini masjid apa ni? Ilmu apa itu? Tahu kau apa makna imam? Di hadapannya. Mati dalam kesesatan, mati dalam kefasikan, mati dalam kekafiran. Kau letakkan di depan imam. Setan kau. Ustaz setan, guru setan kau, ulama setan kau. Beraninya kau meletakkan orang yang fasik itu, orang yang kotor itu, depan lebih jauh, lebih tinggi daripada seorang imam.
Karena imamnya pun imam setan. Pakai pempas pun boleh sampai surga sembahyang. Pakai pempas boleh sampai surga kau sembahyang. Tahu tak kau tadi? Paham yang dia. Minyak kau tu, kalau tidak dipastikan cukup sampai ke destinasi, terbang pun tak boleh. Kalau tak suci kau, masuk masjid pun kau tak boleh. Paham kau? Paham yang dia. Jangan lagi kau sembahyang, masuk masjid pun kau tak boleh. Ya. Kalau masih ada najis, masih ada yang kotor, masih ada lagi yang haram di diri kau, tidak ada hak untuk kau masuk ke dalam masjid yang suci, kecuali masjid yang kotor, masjid yang dibina atas yang kotor. Nah, itu lantak kau lah, memang tempat kau itu. Ya. Jadi kalau kau masih lagi masuk ke masjid yang kotor itu, siapa diri? Syaitan yang nyata adanya diri ini yang mulia. Kalau itulah keadaan. Kalau masih lagi kau bercengkerama, kalau masih lagi kau berserta, kalau masih lagi kau duduk, sedangkan sudah pun dilarang, sedangkan sudah pun kau tidak diperbolehkan, tapi masih lagi kau langgar. Tapi kalau traffic light yang berhentikan kau, kalau surah At-Taubah yang berhentikan kau, tidak kau indahkan, nanti traffic light yang berhentikan kau, terus kau injak brake tu ya. Surah At-Taubah 84 tu berhentikan kau, mana brake kau tu? Mana otak kau? Mana pikiran kau? Mana Islam kau? Dan janganlah engkau sembahyangkan seorang pun yang mati dari orang-orang munafik itu selama-lamanya. Dan janganlah engkau berada di tepi kuburnya, kerana sesungguhnya mereka telah kufur kepada Allah dan Rasulnya, dan mereka mati sedangkan mereka dalam keadaan fasik, derhaka adanya, engkar adanya. At-Taubah 84. Kalau surah At-Taubah 113 tu break kau, 113 sudah larang kau, kenapa kau buat juga? At-Taubah 113 itu fi'il amad. Tahu kau fi'il amad? Sudah dilarang. Sedangkan Nabi dilarang, sedangkan Muhammad sudah dilarang. Tahu kau? Nabi dilarang. Kau siapa? Wali kah kau? At-Taubah 113. Tidaklah dibenarkan bagi Nabi dan orang-orang yang beriman meminta ampun bagi orang-orang musyrik, sekalipun orang itu kaum kerabatnya sendiri. Tahu kau kerabat? Yang dekat, yang walaupun kaum kerabat, walaupun orang-orang terdekat kepadamu, walaupun saudara mara kau, tahu kerabat? Tahu yang mulia, tahu. Ayah mak kau pun tak boleh kau doakan. Adik beradik kau pun tak boleh kau doakan. Tidak boleh kau berikan pertolongan, tidak boleh kau berikan bantuan. Sudah dilarang. Kau faham dilarang ke tidak? Paham yang mulia. Macam tidak dibenarkan. traffic light kau tu kalau dah merah berhenti. Oh, Tuhan kau larang kau tu kau tak berhenti Setan, Al-Quran larang kau, kau tak berhenti. Traffic light merah saja tak cakap pun. Kau tengok traffic light tu merah, ada di cakapnya. Kalau kau berhenti, kalau kau tak berhenti, masuk neraka kau. Kalau kau tak berhenti, binasa kau. Ada dicakap dekat traffic light tu. Tidak ada. Kenapa taat sangat kau traffic light? Binatang? Setan? Taat sangat kau. Al-Quran sudah larang kau. Yang hukumannya neraka, kebinasaan, mati hukumannya. Kau langgar. Kau tak berhenti. Manusia kau itu. Islam. Ada yang mengangkat pertanyaan. Ya Tuan Guru, bolehkah aku begini, saudaraku ni begini? Apakah dengan At-Taubah itu boleh? Apa respon pada ketika kedudukan peringkat? Surat At-Taubah yang larang, surat At-Taubah juga lah umatnya. Itulah 103. Kau nak cari dekat kitab orang lain kah?
Ya, guru kau yang boleh bersihkan, ya. Guru kau yang setan tu. Surah At-Taubah yang larang, ya. Kau nak cari ulama yang betulkannya, ya. Yang najis tu dikatakannya halal. Makan binatang tu dikatakannya halal. Makan binatang tu dibagi label halal. Itu, ya. Itu yang kau cari tu. Kalau ulama menghalalkan darah binatang, ulama ke tu? Berani lagi meletakkan label halal. Kau tengok matinya esok macam mana tu? Tapi kalau ada kaum bab kesucian buat nasi lemak, wahai ulama, tolonglah, aku nak minta label halal ni. Aku meniaga nasi lemak. Tak adalah besar-besar sangat. Tak adalah tulis yang 3 huruf tu. Tahu kau yang 3 huruf tu? Kalau kedai makan kau tu 3 huruf tu, kedainya FFC atau FCC. Itu boleh. Nama kedai dia FCC. Ada label halal di situ. Kalau kau punya nasi lemak, mati mampui kau tak dapat label halal dah. Dah tahu kau kan kedai FCC namanya? Aku cakap kedai FCC itulah mantik ni. Ubagi kau filsuf. Ubagi kau 3 perkara. Mantik, bayan, balagan. Untuk tetapan-tetapan, untuk prinsip-prinsip sebagai guru. Terlebih lagi ketabiban. Ibnu Sina, perubatan. Tak boleh tak ada. Itu wajib ada. Kau cari guru yang ada 5 tadi ni, ya. Tolong carikan aku, ya. Jangan ada yang pakai kursi roda, masih berceramah lagi. Apalagi yang pakai pempas. Kau tahu tak yang pakai kursi roda tu? Itu sekali dengan pempas tu. Sebab dia tak boleh pergi bilik air. Jadi pempas bawa mana-mana. Itu guru kau tu. Guru kau tu sudah pakai pempas. Diajarkan kau bab suci tu. Nanti disuruhnya kau tukar pempas dia. Tolong tukarkan pempas aku lah, guru nak salin. Jadi banyak guru yang tahan je. Banyak tu guru yang tahan sampai berjam-jam. Kau tahu tak? Rupanya pempas kat dalam. Kata dia gini, Cip, aku ada juga guru aku dulu. Jangan lagi 9 jam. 3 hari 3 malam guru aku tak pergi bilik air dah. Iya, betul kau ni. Iya, guru. Di mana kau jumpa? Itu sebelah rumah ada. Rupanya pakai pempas. Jangan lagi aku suruh kau cari yang 5 tu. Coba kau cari guru. Ketika dia membuka majelis, ya, coba kau tengok apa yang dimakan diminumnya. Kalau guru bersama-sama dengan kaum yang makan binatang, bersama-sama beserta dengan kaum yang makan makanan yang berdarah, itu gurunya guru apa? Pernah aku sampaikan, esok bila kau orang tak mau lagi dalam risalah ini, kau nak sambung ke guru yang lain. Itu pesan aku, ya. Tengok apa yang dimakan. Yang dia makan. Itu, ya. Perhatikan juga. Pempas perhatikan juga. Pempas jangan lupa. Pempas, kursi roda. Malam ni dah tambah 1 lagi. 2 lah. Pempas, kursi roda. Perhati makan dah disebut. Ada lagi. Jangan dulu yang 5 tadi tu. Tak. Yang 5 tadi tak. 5 tu tak. Itu jauh sangat. Itu jauh. Jauh sangat. Yang maksud pempas kau perhatikan tu. Pempas. Kau tarik kain pelekat dia ke bawah. Tengok ada pempas ke tidak. Kejap guru, kejap. Tarik ke bawah kain pelekat dia. Kalau kau tengok jenama dia, pempas. Kau belajar lah tu. Kau belajar kan dia. Kalau guru dah pakai pempas, tahu kau? Kalau guru dah pakai pempas, tahu kan? Itulah guru yang bersih macam budak-budak. Budak-budak kan pakai pempas kan? Itu guru yang bersih tu. Sebab dia tak kencing-kencing. Tapi kemana-mana bawa air kencing. Berani ulama mengesahkan orang sembahyang pakai pempas. Di mana belajarnya ulama? Siapa gurunya? Membenarkan orang pakai pempas sembahyang, yang tak boleh tahan air kencingnya sendiri, tak boleh ditahannya, boleh dibenarkan, boleh disahkan solatnya. Inilah makanya dilarang, jangan kau solat, jangan kau sembahyang di masjid yang kotor. Merata-rata masjid yang kotor, semua boleh masuk
masjid. Tapi masjid takwa, at-taqwa, sebaliknya, jangan kau sholat di masjid yang bukan dibina atas dasar takwa. Kalau sudah dilarang, masih kau buat juga. Kata kau Al-Quran ini kalamullah, ya tak? Ya, ya, Kata kau Al-Quran ini wahyu, ya. Perkataan Allah, kalamullah. Tapi dah dilarang di Al-Quran itu, kalau enggak juga. Kata kau Al-Quran ini wahyu, ya. Dilarang, kau buat juga. Oh, kalamullah. Qala. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Diperbolehkan sembahyang duduk paling hadapan orang yang pakai pempas. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim. Pernah kau dengar tu kan? Tahu kau maknanya tu? Tahu kau maknanya tu? Salat Jumat pula tu. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim. Di mana ayat yang macam itu bunyinya? Ayat apa itu? Surat apa itu? Kau pernah dengar tak bunyi macam tu? Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala Allah Ta'ala. Surah apa itu? sudah tak tahu yang mengikuti. Itulah dia di masjid-masjid itu ada tinggi. 30 juz. Tak ada Al-Quran yang bunyi macam itu. Tahu kau? Sedangkan solat Jumat itu hukumnya harus membaca surat. Di lain, selain surat kau tak boleh baca. Batal. Sebab itu pengganti 2 rakaat. Solat Jumat itu solat ke tidak? Ya. Solat Jumat ini solat ke tidak? Ya, solat. Mengapa bunyi-bunyi lain ada di situ? Tahu kau maknanya faqala Allah Ta'ala fil Quran aja. Berkata Allah di dalam Al-Quran yang benar. Nyata-nyata syirik. Kalau hadis boleh. Qalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu boleh. Itulah kerana kejahilan. Ya, tahu ke? Tahu jahil. Ya? Baru 2 hari belajar, naik maju jadi imam, naik maju jadi khatib. Tahu khatib? Tahu khatib? Tahu khatib? Yang nyanyi-nyanyi di masjid itu dipanggil khatib. Kata dia, kalau solat Jumat dipanggil solat. Solat Jumat ini solat ke tidak? Solat. Bunyikan solat. Mengapa pula ada politik? Mengapa pula ada? Itu namanya solat COVID. Itu namanya solat pandemi. Ceritanya pun itu. Lepas itu dicakap dia apa? 2 dos vaksin. Sekejap lagi, kau tak ada vaksin, kau tak boleh masuk masjid dah. Kata aku, bagus. Cantik sangat. Kalau ada larangan, tak ada vaksin, tak boleh masuk masjid. Alhamdulillah. Bersyukur sangat aku. Lepas tu Cip, Ya, ya. siapa yang tak ada vaksin 2 dos tak masuk surga. Tinggi betul kedudukan vaksin ya. Kau tunggulah. Sebaliknya di bab kesucian, siapa yang dapat vaksin ke neraka. Nanti kau dengarlah saja. Sekejap lagi, siapa yang tak ada vaksin tak boleh masuk surga. Siapa yang tak ada vaksin tak boleh bersama dengan istrinya. Ini akan berlaku. Tahu kau? Akan berlaku. Tak boleh bersama dengan istrinya. Sekarang kan dah tak boleh masuk kedai, tak boleh masuk pejabat, tak boleh masuk kapal terbang, tak boleh masuk airport. Nanti masuk ke situ pun tak boleh. Tahu kau? Masuk ke mangkuk. Yang bawa buah 2 biji itu. Ya, tahu. Kemana-mana kan bawa buah tu kan, yang 2 butir tu. Itu tak boleh masuk nanti tu. Tak ada 2 dos tak boleh. Tak boleh. Kalau 1 dos, sebutir je lah boleh masuk. Sebelah lagi tinggal. Zaman-zaman